kumpulan solidariti kedamaian di Dataran Merdeka mendapat kelulusan polis. Perkara itu disahkan Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun. Jelas beliau, notis kebenaran sudah diberi kepada penganjur selepas mereka mematuhi syarat perhimpunan. Perhimpunan itu bagi menzahirkan keamanan dan kedamaian dalam kalangan rakyat tanpa mengira agama dan ideologi politik. Kita dah bagi kebenaran. Berasa ikut-ikut apa ni notis yang ditetapkanlah. Daripada pukul 7 sampai pukul 11 kita jangkakan di Dataran Merdeka. Jadi memenuhi syarat-syarat semua. Setakat ni memenuhi syaratlah permohonan dia buat kepada OSPD Dawangi dan Dawangi pun dah bagi kebenaran.